Assalamualaikum Ustaz. Ustaz dah bersedia ke? Kakak ya, Kak, boleh teruskan Kak. Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Al Ustaz Muhammad Yusof Al -Baring. yang berusaha Puan Nur Liza dan Puan Syahirah dan kepada semua jemaah-jemaah yang dikasihi dan dirahmati Allah. Tanpa melengahkan masa, saya ingin menjemput ustaz untuk memulakan pengajian kita pada pagi ini. Silakan ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi bin'matihi tatimmus-salihatan. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba' Tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah Kita bersyukur sebanyak-banyaknya kepada Allah SWT Pertemuan kita pada pagi ini diberikan izin oleh Allah Dengan rahmatnya, dengan khidmat yang tutafiq dengan inayah dari Allah Subhanahu Wa Taala Allah memberikan kita peluang sekali lagi pada minggu ini yang mana kita pada pagi ini akan melanjutkan uh, siri yang ketiga uh, sambungan bagi siri yang kedua dan yang pertama yang kita sebelum ini telah mempelajari Uh, keutamaan kelebihan zikir zikir seperti mana yang disebutkan oleh Allah di dalam al-Quran dan juga di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Kelas yang lalu, siri yang kedua, kita telah uh, berhenti pada kelebihan yang ke-15. Yang mana di dalam nota PDF ada dinyatakan uh, 20 lebih kelebihan namun kita hanya sempat pada uh, kelebihan yang ke-15 jadi insya-Allah hari ini kita akan sambung lagi beberapa kelebihan uh, zikir yang lain kejap ya saya buka nota Okey, tuan-tuan dan puan saya yakin tuan-tuan dan puan uh, telah pun menerima uh, nota ya, dalam bentuk uh, pdf sama ada powerpoint dan juga dalam bentuk word jadi izinkan saya untuk uh, memaparkan uh, nota dalam bentuk pdf powerpoint untuk dikongsikan di skrin zoom tuan-tuan dan puan-puan seperti pendekatan kita sebelum ini, kita tidaklah hanya uh, memperkatakan hanya secara lisan, verbal, tetapi kita juga akan merujuk kepada nota yang telah dibekalkan. Jadi moga-moga tetera perempuan dapat merujuk kembali kepada nota yang telah diberikan kepada tuan-tuan perempuan. Jadi kita terus kepada Uh, kelebihan yang ke-16 yang kita tak yang kita tidak sempat untuk membicarakannya pada kuliah yang lalu. Kelebihan zikir yang ke-16 ini kelebihannya adalah zikir-zikir yang kita ucapkan yang kita lafazkan ia dapat menyelamatkan diri kita daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Maklumat yang ke-16 ini ia disokong oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam musnadnya. Dalam erti kata lain, hadis inilah yang menyebutkan salah satu kelebihan daripada zikir menyelamatkan kita daripada azab api neraka. Daripada Muaz, menurut Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu katanya uh, ma min amila. Okay. ini ia seperti hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana disebutkan bahawa ma amila adamiyun amalan qattu tidaklah seorang manusia seorang mana-mana anak Adam yang mengamalkan satu amalan anjalau min azabillah yang lebih menyelamatkan dirinya daripada azab Allah min zikrillah daripada ia berzikir daripada dia zikrullah daripada dia berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala maksud hadis ni mengatakan Dengan normal lah kan situlah mana-mana nah. okey jadi jadi hadis ni menunjukkan bahawasanya uh, dalam banyak-banyak amal yang dilakukan oleh anak-anak Adam semua amal-amal yang kita lakukan semuanya dapat membantu kita mengelakkan kita daripada azab api neraka. Namun daripada banyak amal itu yang lebih dapat menyelamatkan kita daripada api neraka itu kalau kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Okay. ini adalah kelebihan yang ke-15. Eh, kelebihan yang ke-16. Justru itu, kita kena memperbanyakkan zikir kita mengingati Allah Subhanahu SWT. Jadi kita terus kepada kelebihan yang ke-17 pada pagi ini. Yang mana kelebihan zikir yang ke-17 ini ia berkaitan dengan salah satu daripada kita mengingati Allah adalah dengan zikrullah. Jadi orang yang banyak berzikir kepada Allah ini adalah orang yang membuktikan bahawasanya dia mengingati Allah. Jadi kelebihan dia kalau dia ingat kepada Allah maka pun Allah akan mengingatkan dirinya, Allah akan ingat kepada hamba yang mengingati Allah. Dalam arti kata lain, kita kata kelebihan zikir ni akan menyebabkan Allah ini mengingati kita semua. Tak ada siapa, tiada sesiapa dekat dunia ini, dia mahu dirinya dilupakan oleh Allah. Tak ada siapa. Semua manusia, menginginkan Allah sentiasa mengingati dirinya. Jadi macam mana nak bagi Allah itu ingat kepada dirinya, maka dia perlu mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia ba, kalau dia nak Allah ingat dia banyak, maka dia perlulah mengingati Allah ini adalah sebanyak-banyaknya. Ah begitulah kaedahnya perkara yang ke-17 ini disebutkan oleh Allah di dalam surah Al-Baqarah ayat 152. Ayat 152 ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitanir rajim thal al-kurkum. Ah ha, sampailah kepada hujung ayat. Jadi ayat ini saya ambil yang depan dan ditinggalkan di belakang kerana kita nak fokus kepada tentang BQ. Allah kata fal kuruni. Allah kata maka ingatlah kalian semua kepadaku. Allah kata fal kuruni. Ini adalah perintah. Allah kata ingatlah kamu kepadaku al Nescaya aku akan ingat kepada kamu. Ha, ini formula dia Kalau kita nak Allah ingat kepada kita Maka kita perlu ingat kepada Allah Mengingati Allah adalah dengan kita berzikir Menyebut nama-namanya Memujinya Mengagungkannya Membesarkannya Dan juga dalam apa pun juga ibadat yang lain okay, Ini ayat 152 jelas terang menyebut tentang kelebihan kalau kita berzikir kepada Allah. Manakala ayat yang berikutnya ada terdapat dalam uh, surah Al-Hashr. Surah Al-Hashr, surah yang ke-59, ayat nombor 19. Yang mana ayat 19 surah Al-Hashr ini Allah menyebut lawan kepada ingat. Okay, kalau kita baca ayatnya Allah mengatakan wala takunu kalladhi nanasullah dan janganlah kamu menjadi seperti orang yang telah lupa kepada Allah. Allah mengingatkan kita jangan kita jadi seperti manusia yang dia lupa kepada Allah. Okay. Maka kalau dia lupa kepada Allah, فَأَلْسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ Maka Allah itu akan menjadikan mereka itu lupa akan diri mereka sendiri. Maknanya, kalau manusia tu dia lupa kepada Allah maka dia akan apa boleh dia lupa pada Allah maka dia dia akan meninggalkan apa-apa bentuk-bentuk pengibadahan yang boleh membawa kepada ingat kepada Allah. Sebenarnya kita kalau kita ingat Allah faedahnya pada kita tapi kalau kita lupakan kepada Allah maka kerugian itu ia berlaku kepada kita semua. Jadi kalau kita lupa Allah, maka akan menyebabkan Allah Ta'ala ini akan melupakan kita. Okay. Melupakan kita bukan membawa maksud Allah itu mempunyai sifat kurang. Ha, kena bedakan. Bukan Allah ni lupa macam kita terlupa. Tidak jauh sama sekali. Allah Ta'ala ini dinisbahkan macam sifat manusia. Nak menunjukkan tentang kedekatan. Kita, kalau dengan manusia, kita suka sangat kalau ada manusia yang selalu ingat kepada kita. Bertanya khabar kepada kita. Betul. Selalu hubungi kita. Selalu mesej kita. Whatsapp kita lah. Kita suka sebab kita dapat orang yang prihatin. Orang yang, uh, apa? Orang kata orang yang... Uh, apa ni orang yang selalu mengingati kita apatah lagi kalau yang mengingati kita ini adalah Allah jadi kita suka Allah ingat kepada kita jadi kalau Allah ingat kepada kita maka sudah pasti banyak faedah yang kita akan dapat namun sebaliknya kalau kita lupa maka kita bimbang ia akan membawa kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Okey, ini adalah kelebihan yang ke-17. Okey, mudah saja untuk difahami. Jadi kalau siapa-siapa yang dilupakan Allah, maka ia termasuk dalam perbuatan orang-orang yang fasiqun. Orang-orang yang fasiq. Baik. Kita lanjutkan kepada kelebihan yang ke-18. Kelebihan yang ke-18 ini adalah uh, orang yang berzikir Dia bersama-sama dengan orang yang berzikir Sebenarnya ia seperti Berada di dalam taman-taman syurga okay. Orang yang berzikir kemudian diikuti dengan rakan-rakan yang lain pun duduk berzikir sama-sama dengannya maka ia seolah-olah mereka itu berada di dalam taman taman syurga kelebihan yang ke-18 ini ia berdasarkan hadis yang sahih riwayat al-imamu at-tirmizi rahimahullah yang mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada riwayat Anas bin Malik radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda "Idza marartum bi riyadil jannah" Apabila kamu lalu, kamu melintasi taman syurga. ke okay. taman, taman syurga. Farta'u. Nabi kata, singgahlah dekat taman tu. Nabi kata, duduklah dekat taman tu. Okay. Para sahabat, mereka bertanya, Wama riyadul jannah apakah yang dimaksudkan dengan taman-taman syurga? Kenapa para sahabat bertanya? Kerana Nabi menyatakan sebentar tadi, siapa-siapa yang dia lalu, dia tahu dekat situ ada taman-taman syurga, Nabi kata, joinlah kata Nabi, singgahlah kata Nabi SAW. Jadi para sahabat ni mereka pun bertanya, apa itu taman-taman syurga yang kalau kita lalu kita perlu singgah? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah hayla yaitu halaqah, halaqah ataupun kelompok-kelompok orang yang berzikir kepada Allah. Jadi orang-orang yang berzikir ni, ia seperti berada di dalam taman-taman syurga. Sebab tu Nabi SAW meminta kepada para sahabat supaya singgahlah tempat tu, joinlah, ikutilah. Okay. Siapa itu? Ha, kita sebutkan tadi, Nabi memaksudkan ia adalah orang yang berada dalam kumpulan-kumpulan orang yang berzikir. Kita, Alhamdulillah, telah pun menjelaskan apa maksud kumpulan-kumpulan zikir ini. Kalau tuan-tuan dan perempuan masih lagi ingat. Okay. Kalau tuan-tuan dan perempuan masih lagi ingat, Uh, kita telah kupas uh, antara yang dimaksudkan dengan kumpulan-kumpulan zikir ni halaqah-halaqah zikir ini seperti orang yang berada dalam majlis ilmu orang yang berada dalam dalam uh, majlis membacakan ayat-ayat al-Quranul Karim ha, ia termasuk dalam kumpulan-kumpulan yang zikir kumpulan-kumpulan yang mengingati Allah jadi Nabi minta kita ambil manfaat daripada kumpulan tersebut. Jadi kelebihannya apa? Kelebihannya adalah kumpulan seperti itu seperti orang yang berada dalam taman-taman syurga. Okay. Hadinah sahih, riwayat At-Tirmidhi juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya. Kita lanjutkan pada kelebihan dikir yang berikutnya. Jika kita banyak mengingati Allah Subhanahu Wa Taala maka kita dapat kelebihan yang ke-19 kita terselamat terselamat daripada apa kita akan terselamat daripada mempunyai persamaan dengan orang-orang munafik. Kita semua sedia maklum dalam Quran kalau Allah sebut orang munafik sudah pasti munafik yang memiliki ciri-ciri kekufuran. Orang munafik di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mereka adalah kumpulan manusia yang bersifat talam dua muka. Mereka berpura-pura mereka ini sayang kepada Islam. Tetapi pada hati sanubari mereka, mereka ini menjadi kafir. Mereka benci kepada Islam. Mereka benci kepada Rasul. Jadi, apabila kita sebut tentang orang munafik, sudah pasti semua orang akan berlindung kepada Allah supaya jangan jadi seperti orang-orang munafik. Kalau kita kalau ada orang menggelarkan kita ni macam orang munafik, ush kita akan jadi marah. Kenapa? Karena kita tahu istilah munafik ni istilah yang sangat berat. Di dalam Al-Quran, orang munafik ini mereka akan ditempatkan di dalam neraka yang paling dahsyat sekali azabnya seperti Allah mengatakan auzubillahi minasyaitanir rajim innal munafiqina fi darki asfali minan nar orang munafik ni dia akan berada di dalam neraka yang paling bawah sekali jadi cuba tanya cuba tanya pada diri kita Adakah kita ini mempunyai persamaan macam orang-orang munafik. Kalau boleh kita tak nak ada sipi-sipi pun. Ha, kalau boleh kita nak ada perbezaan secara total. Tak nak ada sedikit pun mempunyai perangai sikap seperti orang munafik. Salah satu daripada sifat orang munafik mereka ini banyak lupa apa kan Allah Subhanahu wa taala. Mereka ni jenis manusia yang banyak lalai. Mereka banyak uh, banyak mereka maksudnya mereka tidak mereka sangat sikit dan mereka sangat mereka sangat sikit ingat Allah tapi banyaknya lupa kepada Allah. Justru itu kalau kita banyak mengingati Allah dengan kita berzikir kan duk berzikir ini mengingati Allah dalam bentuk tasbih ke takbir dan sebagainya maka kita ini terselamat kita daripada mempunyai persamaan dengan orang munafik. perkara yang ke-19 ini ada dinyatakan oleh Allah di dalam surah di dalam Uh, surah al-munafiqun okey jap eh yang eh, ke 19 ah oh, maafkan saya dia berada dalam surah uh, an-nisa Maafkan saya dalam surah an-nisa ayat yang ke 142 okey kita merujuk kepada ayat-ayat al-Quranul Karim kita kalau rujuk ayat Quran kita baca ya Quran sebenarnya kita berzikir. Dalam kita berzikir, kita nak belajar kelebihan zikir. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum." Sesungguhnya orang munafik itu mereka cuba untuk menipu Allah ialah orang munafikkan mereka berpura-pura jadi sebenarnya mereka berhelah sebenarnya hendak menipu Allah tetapi Allah lah yang akan membalas penipuan mereka maknanya mereka cuba nak berpura-pura mereka ini orang beriman mereka kata mereka orang beriman sebenarnya mereka cuba nak menipu Allah tapi Allah tahu mereka ni sebenarnya tidak beriman. Jadi Allah pun sudah menyediakan apa tindakan yang perlu dilakukan bagi orang-orang yang berdusta ini. Okay. Kemudian Allah menerangkan ciri mereka ni wa idza qamu ila ssalati qamu kusala. Orang munafik ni apabila mereka berdiri untuk mengerjakan solat, maknanya kalau mereka nak solat, mereka akan solat dalam keadaan yang malas. Ciri orang munafik ni, mereka ni kalau nak solat, mereka malas sangat solat. Sedangkan solat adalah tanda seorang itu dia adalah Islam jika tanda dia seorang Islam, dia kena solat. Dia kena je kerjakan solat. Tapi orang munafik ni sebenarnya dia tak suka Islam ni. Tapi kenapa dia mendakwa di Islam? Kerana dia ada banyak kepentingan peribadi. Mungkin kerana dia nak dapat uh, wang zakat ke. Mungkin dia masuk Islam kerana dia nak jaga nyawanya daripada dia diperangi. Macam-macam lah. Jadi mereka ni kalau solat, mereka akan bermalas-malasan. Kemudian, bukan sekadar mereka malas. Tapi kalau mereka solat, yuro'unannasa. Mereka akan riak di hadapan manusia. Maknanya mereka ni kalau mereka solat, mereka akan tunjuk-tunjuk bahawa mereka ni orang yang rajin solat, orang yang suka solat. Tapi Allah tahu mereka ni berat hati nak solat tu. Uh, jadi Allah pun mengatakan kepada mereka wala yadhkuruna. Nampak tak perkataan yadhkurun? Uh, dekat dengan perkataan zikir wala yadhkuruna Allah illa qalila dan mereka ini tidak mengingati Allah Kecuali sedikit Sekali uh, Dalam solat sudah pastilah Mereka tidak mengingati Allah Apa yang mereka fikir Mereka fikir tentang Macam mana mereka nak tunjuk Mereka ni orang baik Mereka nak jaga nama mereka ini Ada title Islam Dia buat dengan keadaan malas Dalam masa yang sama dia pun punya sifat Suka untuk menunjuk-nunjuk akan Keislaman mereka tu tetapi Allah mengetahui mereka ni sebenarnya sikit je sebentar je mereka ingatnya Allah tetapi kebanyakan ruang mereka ini tidak berzikir mengingati Allah bayangkan kalau solat kita daripada mula sampai habis kalau kita tak kalau kita tak tak fokus boleh menyebabkan kita lupa yang sebenarnya kita sedang solat Allah berada di hadapan kita Allah menyaksikan kita, tapi inilah siapa orang munafik. Tapi kalau kita kaitkan siapa orang munafik dengan kita ni kadang-kadang macam ada juga kita ni kan nak semayang malas. Lepas tu kalau semayang pula ingat banyak benda lain. Banyak kita ingat perkara lain. Sepatutnya dalam solat kita ingat Allah kita baca tasbih, kita ingat Allah, kita ucap kalimat takbir, kita membesarkan Allah, tapi kita lupa daripada Allah. Ha, jadi kita bimbang sifat yang seperti ini, dia ada kaitan dengan orang-orang yang munafik. Berlandaskan ayat inilah dijadikan kelebihan yang ke-19 kalau kita banyak mengingati Allah maka kita ini terselamat kita tak sama seperti mana orang-orang yang munafik kita lanjutkan kepada kelebihan yang ke-20 okay, yang ke-20 kelebihan zikir yang berikutnya adalah orang yang dia banyak berzikir kepada Allah ia terselamat daripada menjadi orang yang rugi kalau kalau yang ke-19 tadi dia dikaitkan dengan sifat orang munafik yang tak banyak berzikir yang ke-20 ni pula adalah Ciri-ciri orang yang rugi adalah orang yang dia lupa kepada Allah Jadi kalau kita tak nak termasuk di kalangan orang-orang yang rugi Maka kita banyaklah mengingati Allah Azza wa Jalla okay. Kelebihan yang ke-20 ini Tuan-tuan dan perempuan boleh temui dalam surah Al-Munafiqun ayat yang ke-9. Yang mana ayat yang ke-9 ini kita boleh temui pada halaman 555 di dalam Al-Quran. Walaupun ayat 9 ini dia berada dalam surah yang bertajuk Munafiqun, ayat ini sasarannya bukanlah nak ditujukan kepada orang munafik. Walaupun ada kaitan, tetapi ayat 9 ini sasarannya adalah kepada orang yang beriman. Yang mana Allah pesan kepada orang yang beriman. Dalam masa yang sama, Allah mengkehendaki kepada kita buktikan keimanan kita. Ya ayyuhalladhina amanu wahai orang yang beriman. Ataupun dalam arti kata lain, Allah nak katakan bahawasanya, buktikanlah kalau kamu orang beriman, kamu kena buat apa. Allah kata, Ya ayyuhalladhina amanu. La, jangan, kata Allah. Ini adalah perintah yang merujuk kepada larangan. Janganlah, kata Allah. Tulihikum kamu dilalaikan. Kalau kata, janganlah kamu dilalaikan. Tulhikum. Uh, ha, kamu diperdayakan. Kamu dilalaikan. Oleh apa? Amwalukum. Oleh harta benda kamu. Wala awla dukum. Dan juga anak-anak kamu. Okay. An zikrillah daripada mengingati Allah. Okey. Tengok perkataan zikrillah. Zikrlah mengingati Allah. Okey. Ayat nombor 9 ni Allah memberitahu kepada kita ada dua perkara yang boleh membawa kita kepada menjadi manusia yang lalai ingat Allah. Apa dia dua perkara itu? Yang pertama adalah harta benda, wang ringgit kita, pekerjaan kita. Yang kedua adalah anak-anak kita. Jadi Allah Ta'ala kata jangan disebabkan dua perkara ini kamu lupa daripada mengingati Allah. Mengingati Allah seperti yang kita ada sebut sebelum ini. Mengingati Allah boleh diaplikasikan dalam semua bentuk amal ibadat. Kalau kita salat, itulah tanda kita ingat Allah. Walaupun sibuk kita bekerja, sibuk mencari rezeki, sibuk kita berniaga, tetapi kita tetap salat walaupun sesibuk mana pun dengan harta. Tetapi ada manusia yang dia terlalu sibuk sangat dengan pekerjaannya dengan perniagaannya menyebabkan kadang-kadang dia tak sempat nak solat contoh sedangkan solat itu merupakan salah satu jalan kepada mengingati Allah ya. macam orang munafik tadi dia solat juga tetapi solat Tu, dalam keadaan dia sangat berat nak solat dalam masa yang sama dia buat solat tu bukan solat dia nak mengingati Tuhan tapi sebab lain Ha. Dalam ayat ni pula, ada manusia yang dia boleh jadi lalai dari ingat Allah sebab harta benda dan juga anak-anak. Jadi jangan sibuk menguruskan urusan keluarga, anak-anak sampai terganggu kita semua daripada nak berzikir. Berzikir tu kita sebut tadi boleh membawa maksud Jangan sampai kita tak sempat nak solat, jangan sampai kita tak dapat nak tunaikan mana-mana uh, amal ibadat. Uh, jangan sempat, ialah kadang-kadang perkara-perkara ni menyebabkan kita kadang-kadang tak sempat pun nak baca Quran. Betul tak menguruskan keluarga ni kadang-kadang tak dan uh, online dan je kenapa kita tak dan. Itulah isunya. Jadi hati-hati kita. Tapi kalau ada manusia masih lagi dia dilalaikan oleh harta benda dia dan anak-anak dia, Allah kata wa mayfa'alu zalika. Allah kata sesiapa yang buat sedemikian. Maksudnya dia dilalaikan dari ingatan Allah disebabkan harta dan anak, harta dan anak-anak dia Allah kata faula ikhumun khasirun maka itulah mereka itulah orang yang khasir orang-orang yang rugi okey siapa orang-orang yang rugi dalam ayat 9 ni adalah orang yang dia dilalaikan an zikrillah daripada dia ingat Allah. Macam mana boleh sampai dia lalai untuk ingat Allah? Sama ada pada harta benda dia ataupun pada anak-anak dia. Okay, ayat ni jelas menunjukkan bahawa senya sesiapa yang banyak dia selalu ingat pada Allah maka Allah selamatkan dia daripada ciri-ciri orang yang rugi. Okay. Kita teruskan kepada yang ke-21. Ha, 21 ni dalam nota ni ia seperti yang terakhir. Tetapi sebenarnya ada lagi beberapa penambahan kelebihan buat siri yang ketiga. Tapi saya belum sempat lagi nak uh, meletakkan kelebihan yang ke-22, 23 dalam nota ni. Insya Allah nanti saya akan masukkan saya akan kemaskinikan lagi nota yang sekarang yang ada yang kita rujuk ini kepada beberapa kelebihan-kelebihan yang lain. Jadi kita lihat terlebih dahulu maklumat yang ada pada nota ini iaitu kelebihan yang ke-21. Kelebihan yang ke-21 ini ia merujuk kepada zikir ini dia adalah sebesar-besar amal. Ha, maksudnya dalam banyak-banyak amal, amal yang utama adalah kalau kita berzikir kepada Allah. Yang ke-21 ni, kelebihan yang ke-21 ini disebutkan oleh Allah di dalam surah Al-Ankabut ayat 45 yang ayat ini boleh ditemui pada buku surat 402 Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita semua Allah bagi tahu apa itu solat Allah kata inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar Allah kata sesungguhnya solat itu mencegah daripada perbuatan yang keji dan perbuatan yang mungkar. Dosa besar boleh mengelak kita daripada buat dosa kecil, boleh mengelakkan kita daripada banyak kelebihan pada solat. Okay. Kemudian Allah menerangkan solat itu sendiri membawa kepada erti apa. Kemudian Allah menerangkan walidhik rullah akbar Allah mengatakan sesungguhnya mengingati Allah itu adalah lebih besar. Ha tengok kepada perkataan terjemahan ayat Quran ni yang telah diletakkan warna hijau warna kuning kalau tuan-tuan melihat di skrin zoom Tentang perempuan Ataupun kita tengok di FB Dekat ni kita ada nyatakan Walidhikrullahi akbar Mengingati Allah itu adalah lebih besar Mengingati Allah Maknanya zikrullah Mengingati Allah itu adalah lebih besar Apa maksud lebih besar? Okey Allah mengatakan mula-mula Allah menyebut tentang solat beri faedah jauhkan kita daripada menjadi jahat menjadi seorang yang keji seorang yang melakukan kemungkaran. Lepas tu Allah menyatakan selepas solat Allah kata mengingati Allah itu adalah lebih besar. Okey secara tak langsung solat itu sendiri ia adalah cara mengingati Allah. Karena kita tahu solat dalam solat kita ada tak zikir yang dibaca secara khusus. Solat itu sendiri dia sudah adalah zikir. Sebab tu orang yang sembahyang dia ingat Allah. Dia tahu okey subuh pukul berapa dia kena ingat Allah. Dia ingat Allah tu dengan dia tunjukkan dengan dia solat. Nanti zuhur pukul berapa yang dia perlu untuk dia salat. Maknanya kalau dia salat, dia memang akan ingat Allah. Okay. Begitu juga dia tahu bila dia masuk asal, dia semayang asal. Begitulah sampai isyak. Okay. Di dalam solat, kita baca Quran. Lepas tu kita baca Al-Fatihah. Ayat Quran di dalam solat kita ada mengucapkan kalimah tasbih kita ada mengucapkan puji-pujian alhamdulillah di dalam solat kita ada mengucapkan Allahu akbar ha, dalam solat kita ada mengucapkan kalimah la ilaha illallah jadi dalam solat ni dia dia solat itu sendiri adalah zikir. Jadi dalam zikir itu ada zikir. Maksud dia solat itu sendiri sebenarnya sudahlah zikir. Okey, mengingati Allah tetapi di dalam solat itu adalah juga zikir-zikir yang lebih khusus. Maknanya solat ni dia adalah uh, package yang terbaik kalau kita nak ingat pada pada Allah. Sebab tu Nabi suka sangat solat. Kerana dalam solat tu kita akan baca Quran, kita akan apa kita akan bertasbih seperti yang telah pun dijelaskan. Okey, para ulama menerangkan apa makna lebih besar tu? Apa maksud lebih besar tu? Apa maksud akbar tu kat situ? Okey. Salah satu ulasan yang para ulama hadis kata yang lebih besar tu merujuk kepada seafdal afdal ibadat. Ha, lebih besar tu merujuk kepada dalam banyak-banyak ibadat ibadat itulah yang lebih lebih keutamaannya makna yang kedua apa maksud lebih besar tu lebih besar dalam ayat ini uh, kata para ulama okey kita nak lebih faham kita kena kembali mengingati uh, kelebihan yang nombor uh, kelebihan yang nombor 17 tadi. Uh, kalau kita ingat kelebihan 17 apa? Kelebihan ke-17 adalah Allah akan ingat pada kita kalau kita ingat pada Allah. Okey tu formula dia. Okey. Mana yang lebih Besar, eh? lebih besar dia punya kelebihan dia. Okey, contohnya macam ni. Kita manusia ingat pada Allah dibandingkan kalau Allah ingat pada manusia. Mana lebih besar uh, dua situasi itu? Adakah manusia ingat Allah ataupun Allah mengingati manusia? sudah pastilah kita akan kata ish kalau kita ingat Allah pun dah besar ini Allah ingat pada kita lagilah besar ha, jadi makna yang kedua kata para ulama mengingati Allah tu lebih besar adalah dari sudut Allah tu sendiri akan ingat pada kita berbeza dengan kita yang mengingati Allah itulah maksud dia jadi berdasarkan ayat ini kita pun keluarkanlah maklumat dia dengan kita mengatakan kelebihan dikir ini ia merupakan sebesar besar amal. Kan? Kita buat ibadat semua tanda kita ingat pada Allah. Betul. Tetapi Allah yang ingat pada kita dia akan jadi lebih besar. Jadi sebesar-besar amal ini kita temui dia dalam ayat yang ke-45 surah al-ankabut. Okey, moga-moga jelas, moga-moga tuan-tuan faham penjelasan yang saya sampaikan. Nanti kalau tak jelas lagi nanti tolong tanya. Okey. Kalau merujuk dalam nota ni, dia hanya sampai kelebihan ke-21. Okey, sebenarnya ada lagi kelebihan yang lain tetapi saya mohon maaf kerana tidak dapat nak menguruskan masa dengan baik sehingga saya uh, tidak dapat nak menambah baik nota ini daripada 21 kepada maklumat-maklumat yang lain. Jadi saya mohon maaf banyak-banyak kepada tuan-tuan dan puan-puan. Namun begitu... Saya mohon jasa baik kepada perempuan untuk membuat catatan kelebihan yang berikutnya Maksudnya kelebihan yang ke-22 okay. Tuan-tuan bersedia untuk membuat catatan kelebihan yang ke-22 bertutur ya, boleh dengar Persis. suara saya kan? Ya, dengar Ustaz. Alhamdulillah Persis. syukur pada Allah. Okey, itu tandanya orang yang kuat zikir ya, Diam, dia menjadi okey. Kita pergi kepada amat ya eh, kelebihan yang ke-22. Okey. Kelebih ke okay. ya. okay. Kelebihan yang ke-22 ni apa? Okey. Tuan-tuan tulis ya. Kelebihan yang ke-22 zikir ni ia dapat menghidupkan hati. Zikir dapat menghidupkan hati. Okay. Jadi kalau 22 ni apa? Zikir dapat menghidupkan hati. Okay. Menghidupkan hati. Ini bermakna hati kita ni dia boleh jadi mati. Hati kita ia umpama enjin lah. Kalau kita bawa kereta, kalau tak start enjin, mana nak hidup? Mana nak berfungsi kereta tu? Dan enjin ni lama-lama dia terdedah kepada boleh rosak. Boleh mati hmm. Jadi Kalau Jasad kita Tubuh badan kita Inci kita utamanya adalah kalbu, Iaitu hati kita Jadi hati manusia ni Dia boleh jadi mati Mati hati kita ni Okay Sesiapa yang kalau hatinya sudah mati hatinya jadi keras contohnya hatinya sudah bertambah hitam maka Allah memberikan ancaman dia akan mendapat kecelakaan dia akan dapat kecelakaan salah satu cara nak tahu kecelakaan itu digunakan istilah apa Allah menggunakan istilah wailun Allah menggunakan istilah wailun okay. dalam Quran surah az-zumar sekejap tuan Puan ni saya ambil Quran sekejap <tuh> okay, kita sambung balik bismillah. Okey, tentu catat ya, catat. Okey. Dalam surah Al-Buma. Hai, surah kuasa ini. Okey, dalam surah Az-Zumar ayat nombor 22. sesiapa yang sempat untuk mencari ayat itu dan terjemahan saya minta kongsikan letakkan di dalam uh, ruangan chat ataupun di dalam uh, bahagian komen di FB okay. surah Al-Bumar okay, cari ayat nombor uh, 22 okay, cari ayat nombor 22. Okey. Tuan, tuan, boleh tengok dekat ruangan chat eh kalau tuan-tuan ikut di Zoom, tengok dekat ruangan chat tu ada ada rakan kita yang telah menyatakan ayat yang ke-22. Okey. Kalau kita baca dekat ayat nombor 22 surah Az-Zumar ya, eh, surah yang ke 39. Okey, surah yang ke-39 dalam Al-Quran, ia berada pada muka surat yang ke-461. Okay. Muka surat 461, ayat yang ke-22, surat az al zumar Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Okay. Kita ambil ayat yang tengah-tengah dia. A'udzubillah ibn syaitan al Allah mengatakan fawailul. Cuba tak perkataan fawailul. Ha. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Okay, kita takkan akan jumpa perkataan qulubuhum. Kita takkan akan jumpa perkataan zikrillah. Zikir. Zikrillah pada ayat nombor 22. Maksud dia apa? Allah mengatakan. Maka alangkah celakanya orang yang keras hatinya daripada mengingati apa daripada daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala mengingati Allah ni maksudnya dia tak terima segala amal ibadat ajaran dan sebagainya maka ia dipanggil orang yang lupa kepada Allah Okay, maknanya dalam erti kata orang yang dia lupa pada Allah, dia tak nak buat amal soleh. Dia lupalah pada Allah. Sedangkan amal-amal soleh dia buat tu sebenarnya mengingatkan dia kepada Allah. Maka kalau dia lupa kepada Allah, maka dia diancam dengan mendapat kecelakaan digunakan perkataan wailun dekat situ. Jadi, macam mana nak macam mana nak pastikan hati yang keras tu yang dah mati itu yang boleh keras boleh jadi lebih keras daripada batu tu untuk dicairkan dia sedikit demi sedikit maka ada satu uh, ada satu kisah benar yang berlaku kepada seorang lelaki dia jumpa al-hasanul basri hasanul ah, basri Tuan-tuan, kalau nak tahu hati kita ni keras, hati kita ni mati, hati kita ni sakit, sakit boleh bawa kepada mati dan sebagainya, cuba kita cuba kita tengok hati kita ni sebenarnya mudah tak tersentuh jika diingatkan tentang Allah, diingatkan tentang mati, diingatkan tentang neraka, diingatkan tentang azab, boleh tak kita mudah tak untuk kita menitiskan air mata kalau kita ingat kepada Allah? So macam mana kita nak buat? So kalau kita lalu kat tanah kubur pun kita tak boleh nak menitiskan air mata, kalau kita baca Quran pun kita tak boleh nak menitiskan air mata, solat pun tak boleh menitiskan air mata, kalau kita zikir pun tak air mata maknanya ada masalah pada hati kita ni yang perlu dijinakkan dia, perlu dilembutkan dia. Jadi seorang lelaki dia jumpa Al-Hasanul Basri. Jumpa Al-Hasanul Basri, dia tanya tentang hati dia yang macam keras hati dia ni. Maka jawab Al-Hasanul Basri, Al-Hasanul Basri kata apa? Cairkanlah ia, lembutkanlah ia dengan berfikir. Kenapa dia kata? Kerana hati ini dia akan menjadi semak. Kalau dia makin lalai, dia akan semakin keras. Ha, jadi cara dia zikir seperti mana yang telah pun saya ulaskan kepada tuan-tuan dan puan sebentar tadi. Okey, tapi belum kita sokong lagi dengan beberapa dari lain. Okey, kita sebut tadi kelebihan yang ke-22 zikir boleh melembutkan hati. Ha, cara dia bagaimana? Sudah pasti nanti kita akan masuk kepada tajuk kalau kita nak zikir seboleh-bolehnya kita kena memahami makna apa yang kita ucapkan tu apa yang kita apa yang kita zikirkan tu kita kena tahu apa kita zikirkan lagi okay. jadi tertelah perempuan rahimani Ur Rahimukumullah okey dalil daripada hadis yang merujukkan kepada hati yang mati dengan hati yang hidup ini adalah pada dikir Okay, tuan-tuan kena salin hadis dia. Tapi tuan, tuan salin maksud dia pun tak apa. Okay. Dalam sahih Al-Bukhari, okay, dalam sahih Al-Bukhari, nombor hadisnya 6407. 6407 yang mana nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda okey nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud perumpamaan orang yang berzikir kepada robnya okey nabi nak membuat permisalan ya nabi nak buat permisalan di antara dua kumpulan manusia nabi kata perumpamaan mathalul ladzi nabi kata perumpamaan orang yang berzikir kepada rohnya walladzi dan orang yang la yadhkuru dan orang yang tidak berzikir kepada rohnya Masalul hayyi wal mayyiti seperti orang yang hidup dan orang yang mati. Nabi kata, orang yang dia ingat Allah, zikir dia kepada Allah, ia seperti orang yang betul-betul dihidup. Tapi orang yang dia tidak berzikir kepada Allah, ia umpama orang mati. Walaupun kita nampak kata orang dia masih hidup, jasadnya ada, Orang yang masih bergerak, boleh lagi berjalan, boleh lagi bercakap. Tapi sebenarnya dia seperti orang yang mati. Kenapa mati? Kerana hati dia tu sebenarnya dia tidak mengingati Allah. Jadi besarnya dalam hidup kita ni, tubuh badan kita ni adalah pada hati kita. Sebab hati inilah yang akan menjentik, yang akan memulakan kepada kita boleh uh, boleh menambahkan iman tambah rasa takut itu semua pada hati. Jadi hati ni dia boleh menjadi keras. Dan kalau kita lupa pada Tuhan, jadi macam mana hati nak bagi dia lembut? kan biar kita ni biarlah kita ni mudah tersentuh takut. Kan? kita rasa macam mudah nak mengalirkan air mata apabila diberikan nasihat, dibacakan ayat-ayat Quran. Kan? Semoga semoga apa tubuh badan kita ni mudah untuk jadi takut, gemetar dengan azab Allah, ia terletak kepada hati kita. Jadi nak, nak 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 memastikan hati kita ini sentiasa hidup, sentiasa baik ia ada pada fikir. Sebab tu kita katakan tadi kelebihan yang ke-22 DQ dapat menghidupkan hati. Kalau tuan-tuan duk baca banyak-banyak tu takkan jumpa jawapan dia. Jangan terputus baca je. Lagi banyak lagi baik. Tapi fahamkan apa yang dibaca. Ha, kalau dia kata subhanallah, so dia kata masuci Allah, masuci Allah, masuci Allah. Dia tahu apa itu maksud masuci akan lebih mendatangkan kelazatan dia zikir. Dia kata dia kata alhamdulillah alhamdulillah segala puji bagi Allah segala puji bagi Allah segala puji bagi Allah itu maksudnya dia apa? Dia kata dia banyak ulang ulang, ulang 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 nanti hati ini bertambah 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 dekat jadi uh, dia boleh menghilangkan ke kekerasan okey yang ada pada hati kita Okay, itu adalah kelebihan yang ke-22. Okay. Kelebihan yang ke-33. Eh, kelebihan ke-33 maafkan saya ter tersyasyul sikit. Ha? yang kelebihan yang ke-23. Eh. Ha? Kelebihan ke-23. Okay. Sudah pasti orang yang berzikir ini adalah tanda dia ingat pada Allah. Ha. Tanda dia ingat pada Allah. Dia ingat pada Allah. Itu kelebihan yang ke-23. Eh, tanda dia ingat, tanda dia cintalah pada Allah. Ada banyak dalil dari Al-Quran dan Hadis yang menyebutkan kita memang perlu cinta pada Allah. Cinta kita kepada Rasul apa tanda kita cinta pada seseorang? Mestilah kita ingat dia. Kadang-kadang kecil hati uh, seorang isteri kan. Kalau suaminya kadang-kadang lupa hari jadi dia ke contoh. Kan? Dan contoh kan. Dia terlupa nak ucapkan selamat apa contoh lupa kan lupa tarikh-tarikh penting contoh kan kita pun boleh jadi macam ala kecilnya hati contoh Allah Taala ni cinta yang patut kita bagi adalah pada Allah ha, maka cinta tanda kita cinta pada Allah kita banyak sebut tentang dia kita banyak puji dia kita akan agungkan dia itulah tanda cinta yang sejati yang ada pada seorang manusia kepada Tuhannya. Jadi kalau dia banyak zikir, zikir pagi, zikir petang, selepas solat zikir, macam-macam okay, dia amalkan zikir. Dia amalkan macam-macam doa. Maka itu masuk dalam zikir, itulah tanda dia cinta dia kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, kelebihan yang ke-25. Zikir dapat memberikan kekuatan nombor 24 ke eh, eh, 23 oh, kan oh 24 ah betul 24 23 ah 24 ha. ah yang ke 24 zikir dia boleh bagi kita sebenarnya kekuatan kekuatan lagu mana tu ah kalau orang tanya okey saya bagi kau contoh okey ini bukti benar eh tetak kena cuba ni ah kalau kita penat nak ada tenaga balik, nak ada kekuatan. Kita zikir sebenarnya. Okey. Saya ha, tunjukkan tuan-tuan saya bacakan tuan-tuan satu kisah benar hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zikir ni sebenarnya kita kena zikir ni sebenarnya seperti mana kita minta tolong sebenarnya. Kan? Terpuji Tuhan kita minta tolong Allah bagi kita kekuatan. Okey, dalilnya macam ni. Tuan-tuan pernah dengar cerita tak kisah Fatimah anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dia ni sebenarnya pernah mengadu uh, dia pernah mengadu kepada bapanya iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dia penat dia buat kerja rumah Tuan-tuan orang perempuan ni sebenarnya kalau dia bekerja di pejabat, dia seorang yang suri rumah dengan dia seorang yang kerjaya. Sebenarnya kerja kat rumah ni sebenarnya lagi banyak. Sebenarnya. Oh Allah wa'alam lah. Mungkin ada perbezaan kan. Kat rumah ni nak buat macam-macam kita kena buat. Kan penat orang perempuan ni dia punya jasa baik dia sangat banyak. Sebab tu ibu, Allah letakkan tiga gandaan daripada lelaki. Jadi orang lelaki kena faham lah. Kan, nak buat kerja rumah ni bukan senang. Kan, nak masak, nak apa. Zaman-zaman dulu lagi lah. Semua manual. Jadi Fatima ni, dia mengadu lah kepada... Uh, kepada kepada Ali kemudian diadukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bapa dia tetap tahu tak apa jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab Fatimah dia nak minta ada tukang gaji seorang aduh kak suami dia penat dia kata kan yani. jadi sampai berita tu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adakah Nabi kata eh tak elok mengadu penat-penat macam tu tak ada sebab Nabi faham jadi Nabi nak ajarkan kepada Fatimah ni satu zikir. Ha, zikir ni boleh amal lah. Jadi secara tak langsung, kita nak kuatkan tajuk yang ke-24, zikir boleh memberikan kekuatan. Sabda Nabi SAW kepada Fatimah, Nabi tujukan juga kepada suaminya Ali anhu. Nabi kata, hmm, korang berdua ni nak tak aku tunjukkan yang lebih baik daripada kamu meminta seorang khadam. Maksudnya Nabi nak ajar kepada Fatimah dengan Ali ni lebih baik daripada ada seorang pembantu. Okay. Macam mana nak buat ni? Okay. Nabi pun kata, apabila kamu berdua hendak pergi kepada firashikuma kepada tempat pembaringan kamu berdua nabi suruh kedua-dua ini anak dan menantu dia nabi minta baca tasbih 33 kali baca tahmid alhamdulillah sebanyak 33 kali lepas tu nabi minta bertakbir menyebut Allahu akbar sebanyak 34 kali fa inna khairul lakuma min khadimin nabi kata maka sesungguhnya tasbih kamu yang 33 itu tahmid 33 itu dan takbir 34 itu lebih baik daripada kamu memiliki seorang pembantu cuba buat yakin pada Allah. Ha. Lepas ni semua mid antar balik luar. <tid> tak adalah macam tu. Maksudnya cuba buat dulu. Kita tak tahu, kita tak cuba. Sebab tu tuan ya, ini rahsia orang dulu-dulu. Para ulama dulu. tentuan, kalau tengok mak ayah kita, nenek moyang kita dulu pun cukup lah. Betul tak? Membesarkan anak dalam keadaan sebuah kekurangan, kan kita zaman sekarang masya Allah macam-macam alat muda-muden sekarang kan zaman dulu nak hidupkan dapur pun kena cari kayu api nak kena tiup kan sri junya lama sekali masya Allah tekan sikit je ha, sampai dua tiga lapis boleh diserika kan Zaman dulu macam mana? Tapi kenapa mereka boleh membesarkan? Kenapa mereka ni seperti kadang-kadang ha, tengok tenaga orang tu tu dulu tak macam kita zaman sekarang kan? atau dulu masya-Allah boleh kait sawit boleh menoreh, boleh buat kerja kampung kan apa rasa dia mungkin mereka adalah orang yang banyak berzikir tentuan ulama-ulama dulu ya mereka ni boleh sampai menulis macam-macam kitab dan boleh menulis pelbagai-pelbagai kitab-kitab yang berjilid-jilid tentuan orang yang belajar dia dia orang orang yang belajar kalau tu tanya memang tak cukup masa pernah kadang tempat tertidur dekat buku tu kan nak nak nulis kan kadang, -kadang banyak lah buat dia penat cepat penat ha, tapi orang dulu ni seperti mana kata Ibnul Qayyim ya Ibnul Qayyim ni dia pernah tengok uh, guru dia Syekh Islam Ibnu Taimiyah ha, dia ni boleh menulis satu hari anak kita antara kekuatan dia apa tu kekuatan dia dia ni banyak zikir ha, jadi zikir ni dia seperti memberikan kita satu tenaga lain seperti mana yang nabi ajarkan kepada Fatimah dengan Ali tuan-tuan ha, yang nabi ajar pada Fatimah dengan Ali ni bukan bukan pendapat dia ini adalah hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Cuba. Cuba kita buat. Moga-moga Allah memberikan kita kekuatan. Okay. Jelas setahun untuk amalan yang ke-24. Kemudian amalan yang ke kelebihan maafkan saya kelebihan yang ke uh, 25, yang ni kita kita ambil uh, sebagai penutup pengisian kita pada pagi ni. Jadi minggu depan, eh minggu depan dua minggu lagi, insyaallah pada jadual yang berikutnya kita akan ada siri penamat, kita akan ada siri akhir. Nanti kita tambah lagi beberapa kelebihan, lepas tu kita nak bincang zikir mana yang lebih awal yang kita nak amalkan. Kita akan bincangkan tentang nak baca banyak ke, nak baca sikit. Macam mana nak adjust, nak buat dia. Kemudian kita nak bincang macam mana tingkatan orang yang berzikir. Dan kita akan tamatlah uh, tajuk tentang zikir. Jadi yang ke-25 pada pagi ini zikir sudah pasti dapat memelihara lidah kita daripada kita cakap benda-benda yang kotor dan benda-benda yang boleh membawa kepada kepada apa? Kepada dosa. Zikir dia boleh jaga lidah kita daripada dosa. Kalau mulut kita asyik bertasbih, bertahlil, bertakbir, baca Quran dan sebagainya. Tapi bukan saja tugas kadang mulut Hati pun boleh. Kan? Maka lidah kita ni takkan cakap benda yang kotor. Tetapi kenapa lidah kita boleh digunakan untuk cakap benda yang kotor, benda yang dosa, benda yang ada kaitan dengan larangan Allah? Kerana kita tak gunakan lidah ini untuk berfikir. Jadi itulah kelebihan yang ke-25. InsyaAllah nanti kuliah yang berikutnya siri akhir, tajuk ni dan saya akan berikan penambahan nota bagi maklumat-maklumat yang berikutnya. Jadi kita berhenti di sini tapi sebelum tu saya nak jawab mana-mana persoalan yang ada dikemukakan. Baik, kita tengok di dalam note. Okey, dalam ada dalam chat ni tapi dia uh, direct message kepada saya. Dia kata dia kata salam ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adakah tingkatan yang paling bawah dari neraka itu adalah uh, bahawa neraka tempat orang munafik itu lebih buruk dari neraka jahanam. Okey. Soalan ni dia tanya, adakah tingkatan neraka yang Allah masukkan bagi orang munafik itu lebih buruk daripada neraka jahanam? Okey. Dia begini. Jahanam ia adalah neraka. Jahannam, perkataan Jahannam, ia merujuk kepada sifat yang ada pada neraka. Jadi mana-mana neraka yang dimasuki oleh manusia, ia mempunyai sifat kejahannamannya. Apa maksud Jahannam? Jahannam dikaitkan dengan kedalaman dan ke dasar neraka. Ah kadang-kadang Quran dia nak kata neraka itu sifatnya jahannam. Kadang-kadang Allah nak kata neraka ini sifatnya adalah sa'ir. jadi kita tuan, tuan jangan terkeliru penggunaan nama as-sa'ir, jahannam, lazzah, neraka apa al-hutamah. Nama-nama itu bukan merujuk kepada berbilang-bilang neraka, tetapi satu neraka dia mempunyai beberapa ciri-cirinya. Cirinya, cirinya lalai, cirinya utama, cirinya sakar, cirinya jahanam. Tetapi ha, kalau disebut jahanam, ia merujuk kepada kedalaman dan dasar neraka. Membawa maksud orang munafiklah orang yang paling berada di neraka yang paling bawah sekali di dalam neraka itu sendiri wallahu taala alam okey okey itu saja soalan yang ada dikemukakan secara bertulis contoh ada soalan secara verbal sebelum kita tangguhkan pengisian kita pada pagi ini ya silakan ustaz nak tanya saya. boleh boleh silakan Uh, Ustaz, apa pendapat Ustaz tentang amalan guna nama asmaul Husna? Contohnya sebut Ya Rahman berapa kali yang macam tu? Ya Rahman uh, Dia kan ada banyak kan? Ada banyak kan kadang-kadang Ustaz Ustazah yang kongsi sebut Ya Barik berapa kali kena sebut Jadi apa pendapat Ustaz tentang kita guna zikir tapi sebut nama-nama asmaul Husna je? Mm hmm. Ah. Uh... Jawapan tu nanti saya jawab uh, minggu berikutnya boleh ya pada kuliah yang berikutnya yes, tentang uh, tentang zikir tu. Okey. Yang pertama uh, kalau kita sedia maklum bahawasanya apa pembentuk ibadah kita perlu ada petunjuk dia. Siapa manusia yang paling kuat zikir? Jawapannya adalah Nabi SAW betul tak? Kan? Maka kita seharusnya mengamalkan zikir-zikir yang ada diajarkan, ditunjukkan oleh Nabi SAW. Itu langkah yang pertama dulu. Paling Allah, paling terbaik, kita buat yang macam Nabi ajar. Kalau kita nak memuji Allah, memuji Allah ada bentuk dia. Subhanallah. Alhamdulillah. Kita puji la ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah. Okey. Yang, yang yang berikutnya kita kena tanya, adakah berzikir seperti memanggil, menyeru nama Ya Latif, Ya Latif, Ya Rahman, Ya Rahman okay. Adakah hanya dengan panggil nama itu tanpa dilanjutkan dengan yang lain? tentunya kita panggil saja kan kita kata ya latif stop kasih saja. Ha. kenapa kita panggil ya latif? Ha. Kenapa kita panggil nama tu? Kalau macam nabi, nabi panggil nama Allah. Tapi nabi ada sebut selepas tu apa? Contohnya nabi dalam doa zikir pagi petang kan. Semua orang tahu zikir pagi petang tu. <coughs> Yang nabi kata ya hayu ya qayyum. Nabi tak baca ya hayu ya qayyum saja. Kan sebab kita kan memang ya tu maksudnya kita panggil, kita seru. Ya Allah, ya Tuhan, ya Rahman, Nabi panggil ya hayyum ya maha hidup, ya qayyum yang berdiri dengan sendirinya. Nabi tak dia tak, tak stop dekat situ, tapi Nabi sambung. Nabi kata bi rahmatika astaghith. أصلح لي شأني كله ولا li إلى طرف Menunjukkan bahawa kalau kita guna ya, iaitu kita menyeru, memanggil Allah. Okay, kita panggil Allah untuk apa? jadi dia perlu ada. Kalau kita ya bari, ya bari, ya bari itu apa? Selepas tu apa? Kita memanggil. Cita jelas tak? Ha. Lepas tu kita, apa yang kita kata, Ya tu adalah An-Nida, iaitu panggilan. Kita kata, Ya Rahman. Lepas tu kita sebut ujungnya, Ampunkanlah aku. Ha, sebab Ar-Rahman kaitan dengan pengampunan. Kita kata, Ya Razak, Wahai Tuhan yang memberikan rezeki. Ha, kenapa panggil nama tu? Kita katalah, Murakalah rezekiku. Itu kita panggil. Tapi kalau kita panggil saja, Ya, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman. Apa selepas tu? Itu lebih baik. Supaya dia tidak tersangkut pada menyebut nama itu. Ha. Tapi kalau sekadar sebut tu saja, Wallahu'alam. Uh, ada dia boleh memanggil nama Allah tetapi kesempurnaan pada menyeru nama itu mungkin boleh ditambah baiklah insyaallah nanti kita akan Uh, lihat lagi beberapa sudut yang lain. Okey, bab zikir ni para ulama memberikan keluasan sedikitlah ya. Walaupun zikir itu ia ya, tidaklah dia macam bentuk doa kan. Kita tak mesti kita baca doa Nabi baca. Kalau doa tu ikut syariat, tak salah, betul boleh diamalkan. Cuma zikir tadi tu kalau boleh kita kita cubalah berusaha sedaya mungkin untuk ikut apa yang Nabi SAW katakan. Okay. InsyaAllah nanti kita akan ulas sedikit lagi maklumat tu pada kuliah yang akan datang. Wallahu ta'ala a'lam. Ada soalan lagi? Silakan ya. Assalamualaikum uh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh di dalam kehidupan harian kita ni kadang-kadang kita termungkir janji. Uh, mm -hmm. Jadi mungkir janji tu salah satu dari sifat orang munafik. Jadi okay. uh, macam manalah caranya? Adakah ialah, macam mana cara nak dapat keampunan dari Allah tu kalau sekiranya lah pelaku perkara seperti ini? Okey jazakillah khairan. puan okey begini uh, sifat orang munafik ini uh, kita kena tengok dari dua sudut munafik ada dikaitkan dengan munafik dari sudut akidah dari sudut keimanan dan ada munafik yang dirujuk dari sudut amal perbuatan dia dua benda berbeza jika kita kadang-kadang memukeri janji yang telah kita meterai maka kita ada persamaan dari sudut amalan bukan dari sudut keimanan begitu juga kalau kita diberikan amanah kita khianat kita dah berdosa dah tapi dosa kita itu bukanlah dosa yang 100% sama macam orang munafik. Orang munafik ni perangai dia perangai dia, amal dia memang dia mungkin janji. Kalau dia dapat amanah, dia khianat. Kan? Dia okey, itu sifat orang munafik. Kalau dia sembahyang dia malas-malas. Orang munafik ni bukan itu sahaja tapi yang kayu pengukur yang paling besar yang menyebabkan mereka masuk neraka tu adalah dari sudut iman kita iman kita kepada rasul kita sayang rasul kan kita sayang Allah kita sayang Islam kan jadi iman orang-orang munafik ni dia tak ada ha Zahir dia dia Islam tapi dari sudut hati sanubarinya kerana hati ni tepat iman mereka ini munafik ha, maksudnya mulut dia cakap kami beriman kami pun orang Islam juga ah ha. Tapi hatinya dia kufur. Sebenarnya dia benci Islam tu. Ha, bezanya kita dengan orang munafik di zaman Nabi ni bezanya pada munafik yang dikaitkan dengan iman dengan amal, dengan perbuatan. Soalan yang Puan tanya tadi tu dia ada kaitan dengan perbuatan yang sama macam orang munafik. Tetapi dari sudut iman kita, kita masih lagi mempunyai iman yang tak sama macam orang munafik. Namun begitu, kita perlu istighfar, mohon keampunan Allah bagi memastikan kita selepas daripada ini kita uh, menunaikan mana-mana janji yang telah kita ambil. Moga-moga Allah mengampuni kita semua. Wallahu taala alam. Kita sambung lagi nanti insya-Allah pada kuliah akan datang tunggu makluman yang akan diberikan dan nota yang baru yang akan diedarkan kepada tetera perempuan kita ucapkan jazakumullahu khair kepada persatuan wanita Islam prihatin di atas penganjuran majlis ilmu kita pada pagi ini kepada Kak Mazita yang sering ya selalu uh, menjadi pemudah cara bagi kita pada setiap kuliah beliau banyak membuat ibadah dan sebagainya kita mengucapkan juga jazakumullah khair semoga Kak Mazidah yang uh, dimaklumkan agak kurang sihat pada ketika ini semoga Allah memberikan kesembuhan begitu juga kepada tuan perempuan. ya syafaqallah la ba'sa tuhurun insyaallah as'alullah al-azim rabbal al-'arsyil 'azim ayyashfiq semoga Allah Memberkati pertemuan kita pada pagi ini Saya mohon maaf Sila salah dan silap Jika ada mana-mana Jawapan yang saya jawab Ataupun mana-mana maklumat yang saya berikan Tidak tepat Bertentangan Jadi saya minta boleh dibuatkan hmm. Pembetulan dan penambahbaikan Jadi saya serahkan kepada Kak Mazidah Bila kita tutup Ya Ya yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Jazakumullah kepada Ustaz dan kepada semua jemaah-jemaah yang setia bersama-sama kita pada pagi ini. Sehingga kita berjumpa semula, ya Ustaz. Kelas kita seterusnya adalah pada 3 hari bulan Oktober. ya. Untuk pengumuman semua, kelas Ustaz ada pula. Isnin pertama dan Isnin ketiga pada setiap bulan. Dan saya warwarkan -war jika Jemaah-Jemaah dapat berkongsi link-link yang kita sebarkan kepada semua sahabat handai dan saudara mara. Itu saja ustaz dan saya serahkan okay. kepada ustaz untuk membaca doa sebelum kita mengakhiri kelas kita pada pagi ini. Okey, kita tutup majlis ilmu kita ya dengan tasbih kafara subhanakallahumma alla ila wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. والعصر إن الإنسان لا في خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصلوا بالحق وتواصلوا بالصبر وبالاتفاع الهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته